Salam sejahtera. Selamat berjumpa di YouTube saya, di channel saya. Nama saya ialah Dr. Lee. Saya berasal dari Bukit Mentajam, Pulau Pinang. Dan buat masa ini saya tinggal di Johor, di Kluang. Sudah lebih daripada 10 tahun saya tinggal di Kluang. Sebelum saya membuka pusat tuition saya sendiri, dipanggil Pusat Tuition Fajaria. Saya pernah mengajar di beberapa buah sekolah di sini, Kluang, yaitu Chonghua High School. Saya pernah ajar di 3 buah sekolah di Sabah. Dan pernah juga mengajar di kampung saya, Bukit Mentajam, Jitsin Chinese Independent High School. Sepanjang kehidupan saya ini, saya hanya mengajar. Saya tidak buat lain kerja, tidak pernah buat kerja yang kedua. Hanya satu, mengajar. Saya mengajar bahasa Malaysia, saya mengajar English. Di pusat tuition saya sendiri, saya mengajar bahasa Malaysia, saya mengajar English, dan saya yang mengurus pusat tuition ini. Sebenarnya saya boleh tumpukan perhatian kepada pentadbiran sahaja. Tetapi jikalau pada suatu hari saya tidak mengajar, nombor satu, saya akan rindu kerja ini, rindukan pelajar saya. Dan yang penting sekali, saya akan lupa. Bahasa itu kita mesti selalu sentuh. Jikalau pada suatu hari kita berhenti menggunakan bahasa itu, maka walaupun ya bahasa ibunda kita, kita akan lupa. Waktu kita bercakap, kita akan gagap, kita akan berasa susah bercakap, tidak lancar, tidak fasih lagi. Sebab itu saya terus mengajar. Dan pada waktu lapang, saya muat naik video-video saya di YouTube, sebab saya sedar saya tidak dapat mengajar semua orang. Saya hanya boleh ajar orang yang datang ke pusat tuition saya di Kluang sini. Di lain tempat saya tidak dapat membuat begitu. Sebab itu melalui YouTube channel lah, mungkin saya boleh sampai ke banyak tempat di seluruh negara kita atau di luar negeri. Sebab saya juga ada subscriber dari Indonesia. Dan lain-lain tempat saya kurang pasti, sebab sekarang sudah sampai ke 12.000 subscriber. Jadi saya pun tidak tahu mereka berasal dari mana. Tetapi yang saya tahu, setiap kali saya keluarkan video, saya muat naik video saya akan tahu, saya dapat sambutan yang amat hangat dari video-video yang di mana saya menggunakan bahasa Malaysia atau bahasa Melayu. Itu saya dapat sambutan yang hangat, sambutan yang baik sekali. Walau bagaimanapun, oleh kerana ada juga subscriber yang meminta saya untuk menyampaikan video-video saya dalam bahasa Cina dan bahasa Inggris, saya pun rela, saya pun gembira untuk berbuat demikian. Asal saya boleh kongsikan pengetahuan, saya rasa itu sangat penting. Buku grammar saya sudah siap, tetapi oleh kerana negara kita sekarang menghadapi COVID-19, maka buku itu masih di tangan saya, tidak dapat dihantar ke kilang pencetak untuk dicetak. Jadi saya tunggulah kerajaan kita mengumumkan bahawa kita semua selamat dan boleh menjalani kehidupan yang seperti dulu. Masa itulah saya akan hantar buku saya ke pencetak untuk dicetak. Saya harap kamu sabar, dan buat sementara ini, sementara menunggu, biarlah saya buat sedikit kerja. Saya pun berasa lapang sekarang, tidak ada banyak kerja. Jadi ada banyak sedikit masa saya beluangkan di YouTube channel saya. Oleh kerana buku itu sudah siap, pihak pencetak memberitahu saya bahawa buku itu asal dihantar ke sana dalam masa
7 hingga 10 hari siaplah buku itu. Jadi sekarang masanya sudah sampai, saya umumkan. Jikalau kamu ingin menempa buku saya, silalah. Sila WhatsApp, ini dia, nombor dia. WhatsApp kepada saya untuk tempa buku. Dan saya sudah merancang tahun ini, hujung tahun ini cuti panjang. Saya ingin keluar dari Johor dan pergi ke Bandaraya untuk bertemu dengan paling penting subscriber saya. Yang lain orang kalau ada minat pun boleh ikuti juga kursus yang saya akan mengikuti, menjalani face to face lah, maksudnya muka ke muka, macam menghadiri kelas saya. Mungkin kursus 3 hari atau 5 hari, atau tengok keadaan berapa hari, di mana pelajar semua boleh kumpul di hadapan saya dan saya menjalani, saya mengajar di kelas dan saya sedia menjawab soalan yang kamu kemukakan. Dan kamu akan belajar banyak, muka demi muka, muka ke muka, dan balik ke kita semua balik ke tempat masing-masing, dan kita semua berasa sangat puas hati kerana di samping berjumpa, bertemu dengan saya di Facebook, boleh juga bertemu dengan saya, kita English panggil face to face. Okey? Baiklah, jikalau ingin menjadi kawan saya di Facebook, saya pun sangat suka, sangat senang. Type Susan Lee. Gambar atau foto di Facebook saya sama dengan YouTube. Jadi senang lah. You tengok muka tahu sudah. Sesenang saja. Okay? Right. Hari ini atas permintaan subscriber, saya ajar tenses. Tenses ada banyak. Memang banyak. Hari ini dalam masa 15 atau 10 minit saya siapkan 3 tenses. Yang pertama, simple present tense. Number 2, simple past tense. Number 3, simple future tense. Simple present tense maksudnya perkara yang berlaku setiap masa. Maksudnya dari dulu sampai ke sekarang, sampai ke masa akan datang. Maka kita gunakan apa? Kita gunakan simple present tense. Seperti saya pernah ajar banyak kali. Kalau hendak belajar tata bahasa Inggris, bahasa internasional, yang penting sekali rahsianya ialah I, you, we, dan they, he, she, dan it. 7 ganti nama. Ingat dan hafal. I, you, we, dan they satu keluarga. He, she, it lain keluarga. I, you, we, dan they kata kerja. Kata kerja maksudnya verb action. Berlari, menyanyi, menari, mengajar, belajar. Oke? Kalau I, you, we, dan they, katakan berjalan kaki. Berjalan kaki ialah kata kerja ataupun verb. Ingat, orang dan verb dia ada berkaitan. Kalau orang itu ialah I, you, we, dan they, maka kata kerja itu atau action itu jangan tambah S. Jawaban I walk, I run, I sing, I dance, I study. Tidak ada S. Tetapi kalau he, she, atau it, maka kata kerja English verb menari contoh mesti ada S. Jadi tak boleh cakap she dance, mesti cakap she dances. Mesti tulis she dances ada S di belakang. Kamu ingat itu, hafal. Dan bila tenses itu dia menjawab soalan bila. Bila ini berlaku. English dia selalu tanya kamu bila ini berlaku. Setiap hari.
selalu, setiap masa, kerap, biasanya, kadang-kadang, seldom maksudnya jarang-jarang tetapi masih ada. Maka I, you, we, dan they kata kerja jangan tambah s, he, she, it kata kerja tambah s. So di sini contohnya, saya gunakan satu kata kerja, makan, supaya senang kamu paham. So ingat, I eat, you eat, we eat, they eat, he eats, she eats, it eats. Mengapa saya gunakan it, kemudian saya tukar ke eats? Sebab ganti namanya, mesti hafal. Dan masa. Setiap hari. Kalau kamu bermaksud, tak payah tulis everyday. Asal maksud kamu setiap masa, setiap hari. Maka I, you, we, they, kata kerjanya, the verb tak boleh tambah s. Jadi I eat, saya sembahyang, I pray. He prays setiap hari. Okay? Always, setiap masa, all the time sama juga lah setiap masa. Often, kerap, biasanya, kadang-kadang, dan ini jarang-jarang. Ingat, sometimes ini istimewa. Sometimes boleh tulis di sini, sometimes boleh tulis di depan. Contohnya, sometimes she eats rice atau she sometimes eats rice. Boleh tukar-tukar. Simple past tense, masa lalu. Masa lalu itu senang saja. Kalau kita sampai ke masa lalu, kita tidak peduli I, you, we, they, he, she, it. Kita tidak peduli siapa. Pokoknya, kata kerja itu mesti digunakan dalam past tense. Contohnya, go menjadi went. Kalau walk, jalan kaki, menjadi walked, tambah ed. Kalau run, kata kerja menjadi ran, R-A-N, itu saja. Itu pun mesti hafal. Nah, itu kalau belajar tanya saya cakap hafal. Hafal senarai. Atau kerap membuat latihan. Lambat laun, ingat juga. Itu kena ingat. So, I went, she went, he went, they went, it went, apa-apa sajalah. Sini siapa pun tidak peduli. Sebab itu, saya hanya buat 4 contoh. Why? Sebab jawapannya sama. Okay? Dan sini, kemarin, yesterday, just now, tadi, sudah lalu. Last week, minggu lalu, sudah lalu. Atau minggu lepas. 2 days ago, 2 hari yang lalu. So, memang sudah lalu. Sangat terang kita boleh tengok masa. Sama ada kita tulis masa itu, cakap masa itu, tidak penting. Yang penting maksud kita sudah lalu. Terus kata kerja itu tukar ke masa lalu, itu sahaja. Dan sini simple future tense, masa akan datang, belum berlaku lagi. Jadi akan ialah shall, akan juga ialah will. Dalam bahasa Inggris, tata bahasa ataupun nahu, I dan we, kita boleh gunakan shall, kita juga boleh gunakan will. Maksudnya sama. Maksud shall akan, maksud will akan juga. Untuk yang lain, contoh you, they, he, she, it, kita hanya gunakan will, kita tidak guna shall, kita tidak guna shall. Oke, maksudnya I dan we boleh gunakan shall dan boleh gunakan will. Yang lain hanya boleh gunakan will, tak boleh gunakan shall. Dan bila, seperti biasa. Seperti biasa, bila. Inggris tanya kita bila, when did it happen? So, esok atau besok. Next week, minggu depan. Minggu hadapan. Afterwards, selepas ini. Selepas apa yang berlaku sekarang, selepas ini. Later, sama juga. Later, sekejap kemudian. Soon, tidak lama lagi. Jadi, masa. Bila ia berlaku. Oh, masa akan datang. Asal dia masa akan datang. I dan we kita boleh gunakan shall, kita boleh gunakan will. Yang lain kita gunakan will, tak boleh gunakan shall. So, sini
I shall atau I will, we shall atau we will, she will, he will, you will, it will. Semua pakai will. Tapi I dan we boleh gunakan will, boleh gunakan shall. Tidak salah, tidak salah. Dan masa esok next Sunday ya, hari Ahad yang akan datang, afterwards selepas ini, later, sekejap kemudian, soon tidak lama lagi. Dan tambah satu yang saya bulatkan, itu bahagian pronouns. Kalau I, saya, mine, saya punya. Tetapi tak boleh titik. Kamu tak boleh titik selepas mine, itu salah. Sebab selepas mine mesti ada orang macam my aunt, my sister. Di belakang mine mesti ada binatang, my rabbit, my cat. Selepas mine mesti ada benda, my chair, my table, my car. Selepas mine mesti ada tempat, my school, my house. So selepas mine mesti ada orang, binatang, benda atau tempat. Kamu tak boleh simpan nokta ataupun titik. We, kami atau kita, kami punya, kita punya. Tak boleh nokta, mesti ada belakang, mesti ada orang, binatang, tempat dan benda. She, dia punya. He, lelaki, lelaki punya. You, kamu punya. Ini dua istimewa. He boleh nokta, tetapi dia digunakan dalam tata bahasa yang lain, bukan di sini. Di sini maksudnya dia punya makcik, dia punya makcik, kamu punya makcik. Sebab itu saya tidak simpan nokta. Tapi kalau kamu ingin tahu bahagian yang he, her dan his boleh tulis nokta, maka buku saya ada. Buku saya ada bab itu. Di sini fokus saya kepada tenses. Hanya sampai ke sini saya cakap sahajalah, tidak apa. Oke, saya harap kamu faham dan kamu suka akan video saya. Jadi kalau suka silalah sokong saya, oke? Berilah saya satu like, share dan subscribe. Sekian, terima kasih.